Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dajahau, wanakam. Hello. So, we are in the traffic right now. It's quite massive traffic. So, why not take a chance to share something. Kita kongsi sedikit. So, hari ni saya nak kongsi perlu sambung belajar atau tidak. Kenapa perlu sambung belajar? Untuk apa belajar? Kenapa nak guna belajar ya? Susah nak jawab tu. Kita dah dimasukkan dalam sistem persekolahan pendidikan kita yang by structure. Maknanya tadika. Tadika pun bukan macam zaman saya dulu. 6 tahun hantar, kan? Ada yang tak hantar tadika pun, terus masuk darjah 1 pun tak ada masalah pun. Sekarang ni if you tak masuk tadika daripada 5 tahun you terlepas silibus. So agak akan menjadi masalah lah di situ. So you kena masuk 5 tahun untuk K1, 6 tahun untuk K2 contohnya. And then darjah 1, darjah 2, darjah 3, 4, 5, 6 sampai dah tingkatan 5 yang wajib lah SPM. Okay, PT3 dah dimansuhkan, UPSR dah dimansuhkan. So untuk apa kita belajar? Untuk apa kita sambung belajar ke institusi pengajian tinggi? Kenapa bila dah ada diploma kenapa nak sambung degree? Banyak soalan tu. Kenapa bila dah ada degree nak kena sambung master? Kenapa dah ada master nak kena sambung PhD? Allahuakbar. Banyak pula persoalannya ya. Untuk apa? Kenapa saya tak didedahkan? Kenapa saya ambil SPM jurusan ni? Kalau saya tahu masa saya SPM saya nak ambil vocational, saya tak nak ambil sains sebab saya prefer masak-masak. So untuk anak-anak yang sedang nunggu SPM ataupun mak bapak yang sedang mendengar ni, ya betul kita beri pilihan kepada anak-anak untuk memilih. Okay, anak-anak sekarang bukan macam anak-anak zaman kita dulu yang tiada guidance. Okay, dan kalau tengok cerita Three Idiots kan, mak bapak dah bentuk kan. Saya ada pro and cons lah kat situ. Okay, bukan saya kata saya tak setuju yang engineer tu tak patut jadi engineer kan, dia patut jadi fotografer. Tetapi saya percaya setiap orang itu perlu ada kelayakan dia untuk meneruskan kerjaya yang dia minat. So untuk setiap kelayakan dia, untuk setiap kemahiran yang dia ingini, dia perlukan satu kelayakan yang kita panggil people qualification. Sekarang nak jadi chef pun dah berlambak chef dah. So chef yang tidak ada paper qualification ni akan diletak tepi dulu. Kita akan tengok chef yang ada paper qualification, yang ada sijil. Susah benar nak sebut sijil ya, paper qualification. Okay, so nak jadi salon pun, okay, siapa, hairdresser, okay, pun kena ada sijil kemahiran. Bukan suka-suka je belik rambut orang. Okay, nak buat picit je rawat orang ni pun You need to attend the kursus. Bukan suka-suka tengih je rawat kan. Dia ada skill. Nak urut orang kena belajar cara ke mana, arah ke mana, bawah ke, bawah turun ke, kan nak urut tu kan. Nak pakai thumb ke, nak pakai knuckles ke, nak pakai palm ke, semua tu ada. Yes. So nak sambung belajar ke tidak? Untuk yang ibu bapa yang ada anak-anak yang sedang berada dalam tingkatan 3, tingkatan 2, tingkatan 1 ni, tolong guide mereka on what they want to be. Keep asking them. Sekarang diorang tak dapat gambaran lagi. Diorang tak tahu pun. Itu sebab kalau kita tengok ada cerita, kalau dia tengok mak bapak dia ada seorang tu tukar sampah, sampah tu, okay,
dia nak jadi cleaner sebab dia kata tugas tu mulia sangat, bersihkan bagi orang ke segala selesaan. Tapi mak bapak dia pula, you need to be better than me. Okay, you tak boleh jadi macam ni. Macam mak bapak saya pun tak berpelajaran juga. Tetapi they tried very hard to make sure that kita semua ada education. Okay, so alhamdulillah, alhamdulillah. Ada juga yang orang kata tak habis apa semua. Yang penting generasi yang baru ni kita bantu. Don't let our mistakes happens to them as well. Tapi kita jadikan mistakes kita untuk pengajaran, untuk betulkan semula. Bukannya kita tak dapat jadi chef, kita suruh anak kita jadi chef. Tidak, bukan macam tu. Yang penting kita bantu mereka untuk dapat apa sebenarnya yang diorang nak. Tengok minat, itu tak nak, ini tak nak. Don't worry, sampai sudah tak tahu pun. Ada juga kes yang macam tu. So masa form 4, form 5 nanti dah ada aliran masing-masing. Trust me, as the teachers to help you, means you to your parents, as parent dan anak tu sendiri. Okay, dan daripada form 5 tu, okay, barulah fikir nak sambung diploma ataupun STPM ataupun nak ambil asas, asasi, okay, matrix, okay, mana hala tujunya. Setiap sekolah ada guru kaunselor masing-masing. So jumpa, ajar anak-anak untuk jumpa guru kaunselor bukan sebab ada masalah mental. Ajar anak-anak jumpa kaunselor supaya boleh bantu untuk pengurusan kerjaya. Okay, make utilize the function of counselor in the school. Okay, bukannya bila jumpa counselor ni mesti kau tak sihat kepala otak kau kan, mesti minda kau dah tak betul kan. Tak maulah macam tu. Okay, let them meet the counselor. Okay, And let them talk to the counselor. So ajar anak-anak dapatkan second opinion, pendapat kedua. Jadi dia pun tahu ibu bapa dia open minded sikit. And then, oh dah 7 minit dah bebel ni. Ni jam lagi. Kalau nak tengoklah jam. Ni jamnya. Tak gerak sebelah kanan ni, biasalah. Not sure why. Okay. Slow and steady, tak apa, kita ambil masa untuk berkongsi ilmu sedikit. Bukan ilmu lah, sharing-sharing eh. And then, bermulalah yang mana nak diploma ni. So yang mana diploma ni, where is your stand right now? Are you going to further to your degree? Perlu ke degree? Oh tak, doktor, saya nak sambung, saya nak kerja dulu. Saya tak rasa saya nak sambung degree. Are you sure? Kalau saya cakap sekarang, diploma ni dah standard SPM dah sekarang ni. That's how. Okay, kita ada polis traffic dekat depan. Alhamdulillah. Alright. My hands are free right now. Tak pegang telefon pun. Okay, so kalau you cakap you cukup setakat diploma tu, make sure ada contingency plan. Where you want to work, gaji berapa. Buat plan untuk 10 tahun. So kalau you habis diploma 17, 18, 19, 20 tahun. So you kena buat plan 10 tahun. 10 tahun tu maksudnya berapa lama you nak kerja, bila you nak beli kereta, kereta cap apa. Berat pula. Tak apalah doktor, saya sambung degree je lah. Dan kalau sambung degree, you ada kemampuan untuk sambung degree, ada PTPTN yang boleh support for the time being, sambung degree. But kena tahu juga, ini saya tak nak cerita yang sambung degree dulu, yang diploma dulu. So kalau you kata you tak nak sambung degree, then nanti bila saya dah stable baru saya buat part time, no problem as well. Zaman sekarang ni macam-macam kita ada ni untuk part time ni. Even though dekat UiTM pun kita ada ISAPS, okay, yang boleh buat pengajian separuh masa. Setakat ni kelas di ISAPS pun masih lagi atas talian, so tidak ada masalah di situ. Okay, sempat promote lagi kan. So kalau you kata you nak kerja 10 years, 10 years punya time frame. Umur 22 saya dah kumpul berapa, umur 23 saya dah buat berapa. Kena detail out. Ini yang pelajar-pelajar yang diploma yang kata tak nak sambung degree. Make up your mind, make a time frame within 10 years. Buat time frame 10 tahun.
Okay. And then see yourself in the future for the 10 years tu. Okay. So yang mana kata nak sambung degree pula? Are you sure with that kata degree tu you akan focus on that career? You ambil mechanical engineering, you nak ambil degree mechanical engineering because you want to end up as an engineer. Think wisely. So mana career awak? Ke mana hala tuju? Ini ambil mechanical engineering, dia ala-ala macam Sudirman lah, arwah Sudirman kan. Innalillahi wa inna ilaihi. He's a good singer, no doubt. Okay, he has his own skills, talent. Okay, kalau siapa tak kenal Sudirman, tolong pergi search kat Google. Dia ada law, degree law. Okay, tapi dia end up jadi singer. Boleh, tak ada masalah. Tapi kan bazi contoh. Tak apa, itu masa dulu. So sekarang kita cakap masa sekarang. Masih tak terlambat untuk betulkan lagi. Jangan bazi-bazi. Itu comes to three idiot tu. Kalau tahu, kan bapak dia very open. Boleh je ambil kursus fotografi. Jangan paksa-paksa anak. Aku contoh. Okay. Tapi dia habiskan jugalah degree engineering dia kan. Not a wasting part lah kan. So, berbalik pada cerita kita. So, if you ambil mechanical engineering ataupun civil engineering ataupun electrical engineering. Saya tak sebut business dulu eh. So tiba-tiba you end up as a muar. Makeup artist kau. Dia engine. Jangan tak tahu, pandai dia. But again, alah, kenapa tak cakap awal-awal? Kat sini dah peranan parents. Do talk, do communicate. Listen to your kids what they want actually. Right? Please do assist. Get some opinions. Okay? Ask around. Jumpa lecturers. Okay? Guide them. Please do guide them. Okay? So, daripada degree tu, once you dah tahu pun, okay, you memang nak end up as this career, sama juga time frame dia 10 years juga. Semua sama. Tapi nak belajar time frame tu nanti dulu ya. Okay? Ini kita bercerita mengenai hala tuju kejaya sahaja. So, yeah. Setakat ini dulu saya tak nak sambung degree ke master. Itu dah berat sikit. Ini khas untuk anak-anak. Bukan adik-adik. Anak-anak yang tengah aku nak jadi apa ni. Ibu bapa boleh share. Kan? Boleh bagi. Dengar sikit bebelan. Fikir minat apa sebenarnya. Minat. Tengok dia suka masak ke. Dia suka bertukang ke. Dia suka betulkan barang ke. Dia suka menari ke. Dia suka. So yes, you didn't get them to, you didn't have the chance to expose them to everything. Tapi tanya, bawa, cuba tengok, consult with counselor sekolah. And then try to help them. Okay. So setakat ini sahaja. InsyaAllah saya akan share lagi. Mungkin next time around topik HR lah pula kan. Ini dah general. Okay, setakat itu saja. Have a good day. Have a nice day. Start with positive. Okay, lepaskan yang cerita-cerita dulu tu. Hari ni a new day. Kan, alhamdulillah diberi nafas. Alhamdulillah diberi. Say you're grateful lah hari ni. Okay, masih ada nyawa lagi. Tak tahu besok ada ke tidak. Na'udzubillah min zalik. But kalau kita nak pergi, pergikan. Pergi meninggalkan dengan nama yang baik. InsyaAllah. Be positive everyone. InsyaAllah try to be kind. Okay. Kita jumpa lagi for the next time. Assalamualaikum.